Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Alhamdulillah, bertemu lagi kita dalam tazkirah ringkas pada petang ini. Petang ini kita ambil sikit hadis yang berkaitan dengan 7 perkara ataupun 7 dosa yang membinasakan kehidupan ataupun yang membinasakan amal ibadat kita ya kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab kita ni dijadikan untuk beribadat. Jadi kalau kita lakukan perkara-perkara ini maka akan membinasakan amal ibadat kita dan membinasakan kehidupan kita ya, untuk dunia dan juga seterusnya untuk hari akhir, untuk akhirat. Jadi pada malam ini kita baca hadis yang berkaitan dengannya insya-Allah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala istabi'u sab'al mubiqati qalu ya Rasulullah wa ma hunna قال الشرك بالله والسحر وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق وأكل الربا وأكل مال اليتامى والتولي يوم الزحف وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات. Rawahu Al-Bukhari. Maksud hadis, Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, hindarlah diri kamu daripada 7 dosa yang membinasakan. Para sahabat radhiyallahu bertanya, apakah dosa-dosa itu ya Rasulullah? Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, menyekutukan Allah azza wa jalla, melakukan sihir, membunuh seorang tanpa hak, makan riba, makan harta anak yatim. Semasa seorang berjihad bersama-sama tentera Islam, dia melarikan diri semata-mata untuk menyelamatkan nyawanya. Ini lari dalam peperangan ya. Menuduh zina terhadap wanita yang suci, mukminah ya, maksudnya perempuan yang mukminah yang beriman, lagi langsung tidak mengetahui tentang perkara-perkara yang keji. Jadi perempuan ni tidak langsung melakukan perkara-perkara yang keji ya. Perempuan ni sentiasa orang-orang yang mukmin, orang yang baik ya. Mukmin, orang yang baik. Jadi kita tuduh dia berzina. Jadi itulah yang disebut dalam hadis ini 7 perkara yang mana disebut Nabi sallallahu alaihi wasallam dosa. 7 perkara yang disebutkan tadi itu yang boleh menyebabkan dosa, dan dosa itu akan membinasakan. Membinasakan ni maksudnya membinasakan hidup di dunia dan juga membinasakan lebih-lebih lagi kehidupan di hari akhirat. Jadi dalam hal ini kita diminta ataupun diwajibkan, diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ini, supaya yang pertama jangan syirik. Antasyrik billah, maksudnya jangan kita syirik dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Syirik ni maksudnya kita menduakan Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita ada yang lain lebih daripada Allah Subhanahu wa taala. Bila kita beriman dengan Allah, maka tidak ada yang lain. Kita menafikan yang lain. Hanya Allah Subhanahu wa taala saja yang wajib disembah, wajib ditaat, wajib ditunduk dan dipatuhi. Tidak ada yang lain. Ya, dalam hal ini ada huraian ulama yang berkaitan, ada manusia yang tunduk kepada manusia. Ya, disembah manusia yang sembah kepada manusia. Jadi maksudnya itu
mungkin tak disebut syirik, mungkin di sini disebut perbincangan syirik juga, tapi dalam syirik-syirik yang dimaksudkan di sini mungkin syirik khafi lah, syirik yang kecil maksudnya di situ. Okey, ini yang pertama. Jadi Luqman bin Hakim dalam surah Luqman Al-Quran, dia menjelaskan, pertama sekali dia menasihatkan anak dia supaya jangan syirik dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Okey, itu yang pertama. Ini dosa. Dosa yang sangat besar. Jadi kalau kita semayang, kita buat apalah, misalnya kita katakan, ya, beramal ibadat, ya, dengan perintah yang katakan kita ni orang Islam, ya. Jadi dalam masa yang sama kita melakukan perbuatan syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam hal ini mungkin, ya, Allahus Samad, Allah tempat kita meminta. Tapi dalam bab syirik ni kadang-kadang kita tak minta kepada Allah, kita minta selain daripada Allah. Ya, mungkin hari itu ada orang sakit, ya, dia tak minta dengan Allah, dia minta dengan bomoh. Dia minta dengan bomoh, ya. Dan bomoh tu pula bomoh yang bukan bomoh Islam ni, yang menggunakan ruqyah ayat-ayat Quran. Bomoh, dikatakan bomoh Syam, dia katakan. Banyak yang berlaku kepada kita hari ini, soal-soal yang macam ini, ya. Jadi ini kita kena berhati-hati, ya, maksudnya kita tak boleh syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah SWT dalam hal yang seperti ini. Okey, yang kedua, maksudnya dia kata melakukan sihir. Sihir. Jadi ilmu sihir boleh belajar, tapi tak boleh beramal dengan ilmu sihir itu, kerana amalan ilmu sihir itu hukumnya haram. Ya. Jadi hari ini mungkin kita mudahlah bagi orang Melayu, ya, santau sihir lah tu, kan. Kita membinasakan manusia lain kerana sakit hati kita, maka kita santau dia, kan. Itu sihir. Ini hukumnya haram, tak boleh, ya. Maksudnya ni membinasakan. Walaupun kita ni, kita katakan orang yang kita katakan beramal dengan amal-amal yang soleh, kita baca Quran, kita sembahyang dan sebagainya, tapi bila kita timbul rasa untuk kita nak melakukan sihir atas sebab kerana kita benci, kerana kita sakit hati dengan dia, maka akan merosakkan, ya, amalan kita, akan membinasakan kita. Okey, yang kedua, yang ketiga iaitu berkaitan dengan membunuh seorang tanpa hak. Bunuh seorang tanpa hak. Ya, kalau bunuh dalam peperangan itu ada hak. Kalau membunuh seorang yang berzina dengan berjam, itu hak Allah Subhanahu Wa Taala, hudud. Ya, tapi tanpa hak. Hari ini berlakulah banyak pembunuhan tanpa hak. Lebih-lebih lagi pembunuhan bayi. Ya, bayi yang dilahirkan, ya, dibunuh. Dengan sewenang-wenangnya. Mungkin zaman Rasulullah SAW, zaman jahiliah, bayi yang perempuan itu dibunuh. Kerana mengikut kepercayaan orang jahiliah, sial kalau dapat anak perempuan, dia nak anak laki-laki, dia bunuh anak perempuan. Zaman kita katakan Nabi Musa AS, Nabi Isa AS, kita katakan, ya, bunuh, ya, dia bunuh, ya, anak laki-laki pula. Firaun ketika itu dibunuh anak laki-laki, ya, siapa yang lahir anak laki-laki dibunuh. Sebab keperluan pada masa itu, kalau ada laki-laki, mungkin akan merosakkan takhta kerajaan dia, diramalkan oleh nujum-nujum dia. Maka dia cek siapa yang ada anak, yang ada bayi yang laki-laki, tangkap, bunuh, kita kan. Itu zaman Nabi Isa. Tapi zaman kita lagi hebat, ya, laki-laki ke perempuan ke dibunuh. Kita nampak hari ni kadang-kadang jumpa bayi di tepi jalan, kadang-kadang jumpa bayi di tepi masjid, lelaki dan perempuan. Ini orang kata bunuh tanpa hak, ya. Ini tak boleh, ini merupakan satu benda yang haram. Insya-Allah Subhanahu Wa Taala binasa hidup kita. Kemudian itu yang berikutnya, yang menyekutukan Allah, satu sihir, yang kedua kena membunuh tanpa hak, yang ketiga seterusnya makan riba, kan. Jadi kita makan riba, ya. Ini juga hukumnya haram. Al-Quran disebut wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah halalkan jual beli, tapi dia haramkan riba. Jadi riba di sini termasuklah rasuah dan sebagainya. Itu dikatakan riba juga, ya. Hari ini rasuah berluas-luasa berlaku di kalangan kita, ya. Penipuan, ya, dalam bentuk-bentuk perjudian dan sebagainya, ya, yang boleh menyebabkan riba hari ini, ya, berlaku. Pinjam meminjam kita katakan, ya, juga boleh menyebabkan riba.
Ini juga haram. Itu yang keempat. Kemudian yang kelima, makan harta anak yatim. Ini anak yatim, ya, ada harta dia, kemudian kita makan. Ataupun kita membina rumah anak yatim, kemudian hak-hak anak yatim itu kita tak jaga dengan sepenuhnya. Ya, kadang-kadang kita salah gunakan hak-hak anak yatim itu. Ya, mungkin ada orang bagi sumbangan dan sebagainya untuk kita belanjakan kepada anak yatim itu, tetapi kita tidak laksanakan dengan sebenarnya. Bahkan sebahagiannya kita gunakan untuk keperluan peribadi kita. Dan ada kadang-kadang yang menyebabkan kekayaan yang tak terhingga, yang menyebabkan menjadikan orang kata sebutan kepada orang ramai dan sebagainya. Ini maksudnya perkara. Mungkin kita beramal, kita bersedekah mungkinnya, ya, dengan harta kita sedekah, kita buat korban, misalnya nak ada korban ni, ya, buat amal ibadat, pergi umrah, kita buat haji, kita buat umrah, setiap tahun kita pergi umrah, kita buat haji. Tapi dalam masa yang sama, ya, kita ambil perkara-perkara yang macam makan harta anak yatim ni, salah menggunakan anak yatim ni. Ini juga akan membinasakan kita, akan binasakan amalan kita sebagai seorang Islam yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya iaitu berjihad, ya, berjihad bersama tentera Islam. Ini sekarang tak peranglah kita, ya, mungkin zaman Rasulullah SAW perang, zaman sahabat berperang, ya, bila perang dia lari balik nak menyelamatkan diri dia takut mati, kita katakan, ya, sedangkan dalam Islam berperang, ya, tak mati. Sebab bila pergi jihad tu maksudnya, ya, sama ada mati ataupun hidup, itu sahaja, ya. Tapi atas sebab-sebab kepentingan sesuatu, mungkin kepentingan diri, kepentingan harta, kepentingan keturunan dan sebagainya, maka dia lari daripada peperangan itu, ya. Dia khianatlah perjuangan, dia khianat kepada perjuangan itu. Maka ini juga dikatakan merupakan satu dosa yang akan membinasakan, ya, kehidupan kita. Dan seterusnya yang ketujuh iaitu menuduh perempuan yang baik berzina. Dia tak berzina, kita tuduh saja dia berzina. Ya. Maksudnya dalam hukum hudud ni ada berzina, ada yang tuduh orang berzina. Ya, jadi adalah dalam bab fiqh dia menceritakan. Jadi dua-dua perkara ini dikatakan satu benda yang akan membinasakan kehidupan kita. Ya, walaupun kita merupakan orang yang beramal dan sebagainya, tapi akan membinasakan kehidupan kita, akan binasakan amalan kita. Jadi sayanglah, ya, kita sebagai seorang Islam, kita dah naik syahadah, kita mengaku diri kita Islam, ya. Kita semayang, ya, kita puasa, ya, macam-macam kita laksanakan. Tapi dalam masa yang ini mungkin kita tak, orang kata tak faham ke, ataupun tak tertahan dengan godaan ke, ya, yang menyebabkan kita, ya, melakukan perkara-perkara yang disebutkan tadi itu, ya. Jadi ini mungkin disebabkan iman kita dan sebagainya, ya. Jadi ini akan berlaku kepada kita yang menyebabkan iman kita akan jadi rosak, ya, dan akhirnya kita akan binasa dalam kehidupan kita, ya. Jadi maksudnya di sini kalau kita huraikan secara terperinci, maka dikaitkan dengan dunia dan akhirat. Jadi maksudnya dosa. Sebab melakukan dosa itu adalah satu benda yang ditegah oleh Allah Subhanahu wa taala. Menghindarkan dosa itu disuruh. Jadi bila melakukan dosa ni maksudnya menegah, jangan, macam Nabi kata di sini, hindarkanlah kamu dari 7 dosa yang membinasakan. Jadi mana kita kena hindarkan. Kalau kita hindarkan maksudnya kita tidak berdosa, tapi kalau kita lakukan maka kita akan berdosa. Jadi amalan kita itu sekarang ni diminta supaya jangan melakukan, menghindarkan. Bila kita amalan menghindarkan itu, maksudnya amalan kebajikan, amalan kebaikan. Macam kita katakan amalan merokok, kita katakan, ya, amalan merokok, ya. Jadi kita hindarkan merokok, maksudnya amalan itu menjadi kebaikan kepada kita, kebajikan kepada kita, dapat pahala. Apatah hari ini dah dipatuakan merokok itu adalah satu benda yang haram, ya. Benda yang, ya, ada negeri yang dah buat fatwa haram, ya, ada negeri yang belum. Tapi maksudnya dilarang itu supaya jangan kita melakukan perkara-perkara yang haram itu. Kerana dia apa? Kerana dia akan mendatangkan
dosa, dan dosa itu akan membinasakan kita. Jadi kita mungkin faham bab dosa pahala. Dan dosa ini adalah satu benda yang sangat ditegah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dosa ini jalan-jalan ke arah menuju neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Na'udzubillah min zalik. Jadi akhirnya tuan-tuan sidang pendengar yang dirahmati Allah sekalian, kesempatan ini marilah sama-sama kita ingat 7 perkara ini, mudah-mudahan dapat kita hindarkan. Saya berpesan kepada diri saya dan juga kepada tuan-tuan dan puan-puan, marilah sama-sama kita hindarkan perkara-perkara ini, mudah-mudahan kita diberkati kehidupan kita dan sentiasa mendapat di bawah naungan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi saya ulang lagi sekali, iaitu 7 perkara. Yang pertama, syirik kepada Allah. Yang kedua, sihir, melakukan sihir. Yang ketiga, iaitu membunuh tanpa hak. Yang keempat, maksudnya riba, makan riba, rasuah dan sebagainya. Dan yang kelima, makan harta anak yatim. Dan yang keenam, dia berjihad, dia lari daripada medan peperangan, ya. Dan yang ketujuh iaitu dia menuduh, ya, ataupun kita katakan menuduh seorang wanita yang solehah, iaitu berzina. Sedangkan wanita itu kita tahu dan semua orang tahu, mengatakan dia adalah manusia yang baik, yang tidak pernah melakukan perkara-perkara yang keji. Jadi itulah 7 dosa, kita katakan 7 perkara yang boleh menyebabkan dosa, dan dosa ni akan dapat membinasakan hidup kita dan juga amalan kita, yang mana amalan itu menjamin keselamatan kita di hari akhirat. Tapi bila melakukan perkara ini, maka tak jamin lagi lah keselamatan kita di hari akhirat. Jadi sebenarnya setakat itu, yang baik itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang lemah itu adalah kelemahan pada diri saya. Minta ampun, minta maaf. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim billahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'alna minat tawwabin waj'alna minal mutatahhirin waj'alna min ibadikas shalihin. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Allahumma adfa'na al bala wal waba wal ghala wal fakhsha wal zina wal riba wal mihan wa su'il fitan ma dhahara minha wa ma batan an baladina hadha khassah wa an sa'ir biladil muslimina amma ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.